terbaik. Tolong Assalamualaikum. Packaging terbaik dengan bubble wrap safety first. Ini rating OK. Kalau nanti tak usah ke. Ini Tozo A3 True Wireless Stereo ya. Color putih, dia ada color hijau, pink, orange, blue ya. Okay. True Wireless Stereo. Ada noise cancellation, Bluetooth 5.3 ya. Ini dia standard punya USB Type C. So, earphone memang Type C. Button boleh check. Okay. Ni dia ada protection. Okay. Kita nak guna untuk charging baru kita remove. Bila kita dah sampai. Jadi packaging ni bikin lama bagus. Memang ada indicator kita boleh tahu remote pairing ya. Atau tidak. Senang ada bateri atau tidak. Jadi kita boleh tahu. Sini pun dia tak buka pada lampu dulu. Yang satu je indikator pairing. Ini untuk unboxing. Nanti saya akan tunjuk penggunaannya. Okay. Untuk pembelian, sila tekan beg kuning ataupun link bawah. Terima kasih kerana menonton.